你自己出啦。開學之後，你覺得你今次考成點啊？唔知道。你聽日唔使出嚟鋪頭幫手啦。唔緊要啊，橫掂我聽日都冇嘢做。你冇出嚟鋪頭幫手啊？你就揾自己喺屋企嘅。不如聽晚阿玲出去行街睇戲啊！ 老豆啊，咩事啊？其實佢哋三個打佢嘅時候，我都想打埋一份，我都唔知點解。你老老實實同我講，你有冇打佢？冇。唔使驚嘅，冇事。 Seorang remaja lelaki berbangsa Melayu koma dipercayai dibelasah teruk sekumpulan lelaki. Kejadian berlaku kira-kira pukul 2 pagi tadi di Kuala Kubu Baru, Selangor. Mangsa yang dikenal pasti sebagai Hafizal Ahmad, 18 tahun, cedera parah dan masih tidak sedarkan diri. Menurut polis, tiada saksi ditemui di tempat kejadian. Susulan itu, 4 suspek ditahan reman bagi membantu siasatan untuk mengetahui punca sebenar kejadian. Keganasan seperti ini perlu dibanteras kerana ia boleh memecah belahkan masyarakat. Rakyat tidak seharusnya kompromi dengan anasir-anasir yang mengapi-apikan kebencian dan salah faham antara kaum.